السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. 你们是来自中国是吗？啊，我们是在中国兰州的。中国甘肃兰州。甘肃兰州。哎，刚才我刚吃你们的那个拉面，非常好吃。谢谢。是吧？很久没有吃那个味道了。我们这是我们中国兰州的正宗味道，正宗牛肉面。啊，牛肉面。从1985年开始做牛肉面，做了40多年。40多年了，20多岁就开始做开牛肉面了。啊，那时候你很从小的时候已经开始了。对。那边是每一个人都会做吗？还是那不不一定。都不会做，都是个别的。所以你是专业是做做拉面的。哎，我们兰州开了40多年。嗯。我们的这个牛肉面的这个技术，我们转移到我们马来西亚，我们发展我们在中国的美食。嗯，就是中国美食带到马来西亚。对，现在。慢慢在马来西亚都，你说拉面，大家都已经认识了哦。这个拉面是，对，特别是兰州拉面，所以你们是正宗的兰州，也是来自兰州的，对，一个高手，传统的啊。你们两个是什么关系的？我是他的父亲，他是我的儿子。啊 ，Ibrahim。啊 ，Ibrahim。哎。Daoud 是吧？Daoud。哎，对。中国穆斯林是吧？中国穆斯林。来自兰州是你的。Specialize buat mentari dari kecil lagi dah sampai sekarang dah. 你今年几岁了？我今年是62岁。啊？62岁。62岁，62 tahun dah pasti ni。62 tahun lah. Ah, jadi memang yang datang keluar dari kitchen ni yang memang ori seori-orinya. Kalau kat Malaysia yang dapat ori, ah, biasanya yang ni lah kat sini antara tempat yang betul lah. Ah, dan kalau Lanzhou Ramen, dia, dia,它这个牛肉面分三种，最重要有三个条件。第一个，三个条件啊。对，它的汤料很重要。嗯。就是你喝的那碗清汤。嗯。然后第二个就是面。嗯。还有就制作工艺嘛，制作工艺。嗯。面很多，拉面很多，日本拉面。对。啊，什么马来西亚有拉面？对。印度也有拉面，但是拉面只有兰州拉面，它有特殊的制作工艺。嗯。它的面中有一种我们灰。我们这个兰州的拉面，有细的。有二细，有三细，有宽子，有荞麦棱子，有大宽、小宽、九叶子，哎，有多种的拉法。Tadi di situ kita saya tanya dia, kalau dekat apa mitari ni lanjut ni apa dia punya bahan-bahan dia ataupun yang penting, benda yang penting. Jadi ada tiga benda. So yang benda dia punya sup, dia punya bahan-bahan dalam sup. Lepas tu yang kedua tadi noodles tu, dia punya noodles tu sendiri. So kat sini kalau bukan mitari, kat sini pun ada Korea noodles ke, China, Japan noodles ke. Tapi kalau Lanzhou Ramen ni, dia mitari ni dia boleh tarik, dia boleh ada ketebalan dia. Dia ada nipis, sangat nipis. Dia ada nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5. Dia ada flat flat noodle, dia boleh jadi lepeh. So orang yang tarik dekat dapur, kalau dia memang tarik menu, nak tahu kedai tu memang betul-betul ori, boleh tarik, dia boleh tarik ikut kehendak pelanggan. So dia ada dia punya tingkatan. So noodle tu ada orang yang suka tebal, okay, dia boleh buat tebal. Ada yang suka nipis macam tali, macam benang, dia boleh buat nipis. Tu, 刚才我说，我听那个汤料，然后那个面，然后第三个是什么？第三个其实辣油，我们这辣油很重要，辣子，油泼辣子。你看，1200, 3红, 4绿。这个我不知道。我们还这个面，看雪白的面，你就明白了。雪白的面团，火还就软，做成的棒棒拉扯面，下子的锅里是莲花瓣，一顿能吃2斤半。哎，这个就什么意思啊？我们的这碗拉面，你看，本来是要放辣油的话，面是白的，啊对，汤是清的，哎，汤是应该是金色的，发一点黄微黄的感觉。汤面白，汤清，然后那个蒜苗，那个青蒜就是蒜苗的绿绿的，辣油是红的，就是一清
辣那个蒜苗子，叫蒜苗，糖芹，白是面，三红辣椒，辣子油，四绿，四绿，对对对，我们这面是这个白子嘛，不是？我们面这个和出来，搓成棒棒，拉开车面，下子的锅子，捞子的碗子，一青二白三红四绿，这个比较难，对，这个全部要吃。大家不要忘记我是老外啊。那你看是不？我们这还这个主要是这个牛肉面子这个调料啊，我这个牛肉面子调料是二十多种调料啊，二十多种这个调味品，调味品，还有这个猪肉的时候。牛的这个棒子骨、牛肉，那么熬制成七个小时，要熬制七个小时。七个小时，对，小火慢慢熬制，七个小时，七个小时，哎，才能熬出这碗就是这碗汤。你看似很简单那个汤，但是花了很多工艺，就匠心嘛，工艺。那你端到这个顾客的手里边是要，饭的手是特别多。对对对，哦，你banyak nak dia ada dia punya kiraan satu dua tiga empat dia kata tadi apa yang apa tadi mie tu putih, lepas tu dia punya sup dia tu jernih, lepas tu dia punya cili dia merah, lepas tu dia punya bawang spring onion tu hijau. Satu dua tiga empat ni disebatikan, dicantikkan dalam satu mangkuk, jadilah lanjur lamian. Dan kadang tadi dia cakap cara nak buat sup, oh panjang pula cerita, dia ada satu dua tiga tu saya tak pandai lah nak translate ikut irama tu. Tapi nak tunjukkan proses, contohnya dia nak buat sup tu contohnya 7 jam dia nak kena dalam slow heat, api kecil, betul-betul dia rebus lama-lama, dan lebih ada 20 lebih bahan-bahan kat dalam tu nak renih lama-lama, barulah kita order terus dapat semangkuk baru je berapa belas ringgit je, dah dapat dengan kesusahan dia orang sepanjang malam, sepanjang hari, dan bahan-bahan yang tukar masak lagi datang. Dia bukannya kita makan kat sini, bukannya semangkuk noodle tu saja, tapi kita dapat 40 tahun punya pengalaman dalam mangkuk tu. Kat situ maksudnya special dia. Maksudnya, jadi, kita mungkin datang ke sini boleh makan satu mie, tapi mungkin hanya beberapa ringgit sahaja. Tapi ada pengalaman dalam mangkuk tu. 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 Ada pengalaman dalam说那个面粉，面粉和成面啊，和成面，它这个整个过程需要大概多长时间？哦，那大概要每天需要，比如说这样子，每天需要多少公斤的？我们准备工作的话，得一个小时。啊，比如说那个，哎，它的和面、揉面，长它的这个揉面，它的工序最少得半个小时。拉到这个锅里拉糊，把你端着桌子，它就得半个小时。半个小时，半个小时，它的工时特别多。然后那个一天，你们自己如果一整天如果一直有吃面，你们必须有自己做。自己做，对对，一直要做。拉面就是现货现做现拉，现健康，现场直播。哎，对，哎，现货现做现拉。我们的兰州拉面就讲究的是现做。新鲜的面条，新鲜的食材，然后现做的，现场做的才健康，才为那个汤也是每天都要做的，每天都要熬制的。所以他们说 ，soup 要么你放在发的，面粉，可能 freshly made, freshly pull, even soup 也不能 hari-hari 可能 buat baru, so dia bukannya boleh simpan buat satu hari ni boleh pakai tiga hari empat hari tadi, tiap-tiap hari dia kena buat baru, so memang barulah lebih sihat. Dan lebih lebih sihat lah, dia kata jadi, yo 健康，对，然后又新鲜，新鲜，对人营养好，帮助个熬出来的汤，营养对人的身体有好处。所以一般我们如果在中国，你们什么时候吃拉面比较好？有它固定的时间是早餐，早晨还是一个晚餐？早晨最好吃的牛肉面是早晨或中午，到了晚上。他们以早晨或中午的好吃，因为啥？他这个汤熬着就，有点变动。我们的这个汤，我们的这个汤是我们新鲜比新鲜吃。你这早晨也可以，中午也可以，晚上也可以。味道特别好。Saya tanya tadi kalau biasa kat China, orang mie tarik ni biasa makan je. Contohnya kita nasi lemak kan, kita makan breakfast asal-asalnya. Tapi lunch pun boleh, dinner pun boleh. So tadi pun dia kata paling baik masa pagi breakfast, sebab sup tu fresh
Lepas tu tengah hari pun okey. Tapi of course rasa dia pagi ke petang ke malam ke semua sedap. So sama je. Cuma kebiasaan pagi ataupun tengah hari makan tu paling paling best lah, paling syok lah bagi dorang. Kalau dekat China utamanya. Lepas tu dekat restoran ni ada free flow free flow drinks. Ada apa kat sini Zili? Yo yo semua ini ya. Sama Zili yo. Yang nak cik cik mana? Atau China? China. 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 Ada plum sour plum juice ayam China punya. Kalau pergi kat China, kalau saya lah pergi kat Xi'an dulu dekat dekat Muslim Street, memang dia orang ada satu minuman sour plum juice. Lepas tu ada teh China kat sini. Lepas tu dia ada free flow air air gas juga. Dia orang ada air gas kan? Betul, dia letak macam kita boleh refill, free refill. So minum makan pedas-pedas kat sini pun bukan mi saja ada. Ada sate. Sate saya pun nak tunggu dia orang buat sate, kalau sebab kalau sate Cina ni memang sedap lah. So di sini juga ada sao kao, kao rou chuan. Kao rou chuan, xian chuan de. Xin xian de yang rou, wo men xian chuan. Yang rou, yang rou, ji rou, ji rou, ji rou, san ge rou. Ah. Xian chuan xian kao. Sama juga freshly made, freshly baked, freshly barbecued onto your plate. 像我们兰州拉面讲究的就是食材要新鲜，不能过夜，过夜了就不太好。然后我们一般在兰州的话，吃牛肉面最好的时间段是中午，中国兰州，它一般都早晨，大家都喜欢吃牛肉面，中午也可以，就这样的一个习惯。马来西亚呢，可能就是早晨可能不太习惯吃这个，习惯不太，拉面也不怎么吃，一般都中午跟晚上才吃。对对对，马来西亚不尼加特的，你们可以弄马来西亚呢。Tak biasa makan mi tarik pagi-pagi kan. Mungkin makan tengah hari ke ataupun makan malam kita lepak-lepak makan mi tarik. Lepas tu kat sini pun sama. Saya nak tanya Ohio juga pun ti saya pun juga. Ada soalan ke? Nega kau ingin ah sih. 在中国在马来西亚做拉面跟在中国在兰州做的有什么不一样，有什么比如说那边的材料跟这里那边马来西亚没有的什么东西，马来西亚没有的，但是中国有的。对对对，这个秋料呀和这个秋味品啊，这个东西是全部必须有中国，我们的这个秋味品全部是从这个中国发过来的。这个地方我们到处 找点米这个调料，典型的里面就是我们汤料里有很多二十几种、二十八种香料嘛，这里面最重要的就是花椒，花椒这个东西是中国产的比较多一点，味道也对一点，也就是更加适合拉面的味道，还有姜片、花椒，还有草果，对，草果这些东西可能马来西亚很少用到，只有这些草果是我们中国产自我们中国的，必须拿过来汤料里才能 可以调配出这种香醇的这种味道。那你们的香料大多数是全部从中国这过来的，然后很少可以在这里买到。对，买不到。一个 bahan yang asal dari lebih kurang 28 400 untuk buat ni pun semuanya kena ambil dekat China baru boleh dapat rasa yang dia nak. Sebab saya tanya tadi boleh tak bahan-bahan yang apa beza buat mi tarik tu dekat China dengan mi tarik buat dekat Malaysia. Dari segi accessibility untuk bahan-bahan tu. Daripada China je kita boleh dapat bahan-bahan rempah ratus, terutamanya huajiao tadi tu apa? Macam peppercorn. Dia kebas-kebas tu, cili kebas-kebas tu. Orang kata-kata Sichuan peppercorn tu, itulah dia. Dia ada rasa kebas-kebas yang orang kata mala-mala kan. Itulah peppercorn tu. Itu pun kebanyakannya memang daripada China je boleh dapat. Alhamdulillah, 那不容易，不容易，真的不容易。那我们这里马来西亚很幸运了，能吃到正宗的兰州拉面，只要来到这里就可以吃到了你们的。每天都你们会给我们做，对，很新鲜的。像我们兰州拉面其实看似很简单，但是它的这个汤熬制过程比较复杂的，像我们用那个牛棒骨啊，牛肉啊，慢慢的熬制，它对这个老人小孩子的这个 就是有那个壮骨，就是补钙，补钙的作用，补钙的作用，补钙。
对，这很好，营养全营养全面。Dia punya nutrition yang ada dalam mi tarik ni juga sebenarnya dia pun agak balance, dia kata. Contohnya utamanya untuk apa, kanak-kanak ataupun untuk orang tua, kalsium. Contoh dia gunakan bahagian tulang lembu tu. Itu semua adalah khasiat-khasiat yang menyeluruh. Dia ada semualah nutrition-nutrition yang lengkap lah. Ada daging, ada protein, ada kalsium, lepas tu ada sayur, dan adalah lobak saya tengok tadi. Ada dia letak. Lagi satu yang ketiga ialah cili. Tadi kan awal-awal tadi cakap ada tiga bahan yang utama. Tiga faktor utama, noodles tu, sup dia tu, dan yang ketiga ialah cili oil dia tu. Cili oil dia tu pun macam ni kan. Cili oil ni. Susah nak dapat rasa ni. Kita buat, kita ikut YouTube pun tak jadi juga. Susah juga. Saya sendiri kan video nak buat ni, lajau, buat tak keluar. Jadi stay lah di sini makan. 我们这个辣子还不太辣，拉香拉香，不辣还吃得香。那个辣椒也是用马来西亚的辣椒，不，我们中国打发过来的。chili dia pun dibeli China juga. Sebab chili kita lain lah. Chili kita setiap tempat dia ada chili masing-masing. Kita ada panjang, ada pedas gila. Dia ada ngam-ngam yang original dari China. 像那个马来西亚的辣椒呢，是香味很浓的，但是中国辣椒它是白天跟晚上的温差很大，白天热，晚上冷，昼夜温差大，这种辣椒就是在油炸过之后更加的香一点。马来西亚的话呢，辣椒很红，但是它因为它温度比较不会那么高，昼夜温差不大嘛，所以还是有一点区别。Jadi ada satu faktor yang menarik tadi. Katanya sebab kalau kat China kadang siang tu panas, malam tu sejuk. Perbezaan temperature tu. Itu pun akan menyebabkan kesan terhadap rasa bahan. So macam Malaysia dia cakap, okay, kita punya cili kerana merah. Lepas tu bau pun wangi. Tapi sebab suhu kita dia agak tinggi apa semua tadi, dia akan ada perbezaan dari segi tekstur dengan rasa tu disebabkan perbezaan suhu. Itu memang betul lah. Negara ada 4 musim dengan negara yang satu musim dia lain. Alhamdulillah. 我学了挺多了。我其实我第一次吃兰州拉面是 2015年，我自己去西安的。兰州西安。我去西安去当背包客的时候，我第一次去中国，我吃到那个兰州拉面，但是我不知道他的那个过程。那过程你不知道，就是。所以很多东西介绍是不清楚的。中国有句话就是。台上三分钟，台下十年功。就你看很简单，我们就简单跟你说说，可能三分钟就可以说完过程。但这个过程，我爸爸做了40年，经历了40年，才有今天的这样的一个过程。你在刚才的China的pepatah kita kadang maksud dia ialah kadang-kadang kita cerita benda ni, proses nak buat mi tarik ni apa semua, mungkin 3 minit 4 minit pun dah bercerita habis lah. Tapi sebenarnya dia punya proses dia adalah 10 tahun. So macam dalam kes ni, kita ada tukang masak, tukang tarik kita ni ialah 40 tahun yang dibawa kepada kita hari ni dekat restoran ni. Jadi alhamdulillah, saya sangat berterima kasih kepada anda. Saya ingin berkongsikan anda punya kesempatan untuk kita orang Malaysia. Kita sangat berterima kasih kepada anda. So kita dia mengucapkan selamat datang kepada semua rakyat Malaysia. Datang untuk rasa makanan Cina, makanan asli Lanjo Lamian mi tarik dia orang. Dan juga ada banyak lagi dalam menu, ada banyak lagi masakan-masakan yang datang. Makan nasi pun ada, bukan ada noodle saja, ada nasi lauk macam-macam. Cuma hari ni kita nak highlight nama kedai ni ialah Jom Mi Tarik. So Jom Mi Tarik. Jom Mi Tarik. Kalau nak pergi tarik, jom. Kita jom Mi Tarik. Okey. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu.